那啊，当然了。Kasih duit lah dia ni. Dalam tu. Ya tu nanti aku kau rekam lah nanti aku. Kalau lah. Ini dah. Ini dah ni ada betul ni lah. Terus terma. Hah? Lelai lelai. Kau cina. Terima kasih. Kita sini lah. Masuk malam ni. Ha? Pergi langit situ lah. Dalam tu apa? Tak ingat lah. Apa bang? Apa? Tolong je ni. Tak apa lah. Main. Lambung. Hah? Mana ya? Mainan lu. Bering tak mainan? Tak mainan dah. Mantap. Ini bau sarok tu kan ha. Mantap. Babon cuy, babon. Buat sarok ko macam ni ya? Apa? Panang tu, panjang tu cik tu udang ni. Gempar nak pori deh bang. Entah cak, jangan tak kena deh. Oh, kok ni bencong nyak ya? Iya. Ini tadi mama yang dikeluar, tadi yang merah tadi. Ush. Mau buat kat tepi lah. Perlawanan ni. Tenang lah, Lui. Oh, ikut tak lurak. Dalam begini. Taliban. Kutus sih kira tali berarti. Lape. Hah? Lun. Sak. Kuat tipu, gadang mah, gadang. Tapi di lalidi mas boy, tapi mas boy.
Oh, kuih aku, aku. Kau benar ke bang? Apa ko det mencari sagan mak? Tui ko lau. Tolong ditolong. Kau benang basah sawu ah. Aku alas ikonya kau, ikonya kau. Kau enak. Stunya pak? Yo alas ikonya. Aku. Ah, weh gak ada mah? Ah. Hai, gak mah? Gak mah? Udah bang? Lah. Ah. Kau kecil eh bang? Tentang aku bang? Pulang lah. Hmm? Pulang lah. Oi. Tagok leh. Nah. Ah. Gulo bang. Gulo. Ah. Wah, tua. Kau kecil leh bang. Kan kuit tu leh. Oi. Hei, sangkut ni rokan. Padang ha, tagok. Wis go bang. Pi bang. Bang bang. Wah, ayo perlawanan mantap. Sekarang mau pergi. Bos pergi, dia masih mana lu? Kota kaji tu. Kota kaji tu kan. Kenapa nanti Ah, lepas dua pun tolong sana. Hei, lape lape. Yuhu. Satu-satu. Entar ni lepel lo. Satu sama. Makanlah tu hari dia tu. Itulah barang bakakok tu. Lama pegang tu mah. Ya. Ya. Mana lu jero bang? Hei. Anjing mah. Apa tu dek sarok tadi? Dek sarok tu mana tadi tu mah? Belum beruntung. Kok warna nak putih deh.